Ini pula cerita penyanyi Nabila Razali tidak pernah lekang dengan isu menyanyi sumbang ketika live. Kesian kan Nabila, tak habis-habis netizen ni asyik nak mengecam je. Nak tanya jugalah Nabila, macam mana Nabila menghadapi kecaman sebegitu? Macam mana nak handle pun tak tahu dah. I think my answer still the same. Kita tak boleh nak tolak tepi apa yang orang cakap. Bella kena dengar, Bella kena akur dengan apa kekurangan yang dah terlihat daripada orang ramai kan. But then again, Bella as an artist, as a singer, I have to improve myself to be better on the next round. Tapi Bella rasa tidak perlu orang guna perkataan yang tak elok untuk menyuarakan diorang punya pendapat. There's always a way untuk bagi tahu orang, untuk tegur orang kan. So bukan untuk Bella je, tapi untuk kisah orang lain pun. Kadang bila tengok diorang ni seronok sangat bercakap. Tapi bila buka diorang punya profil, kadang dah ada anak, dah ada bini, jaga mak sakit lah, apalah macam-macam. So it's dia macam tak tally. Itulah, kita ni public figure pun manusia juga. Ada hati dan perasaan sama macam korang. So just imagine if you guys yang kena macam tu dekat adik korang ke, dekat kakak ke, I don't know. But try put yourself in the shoe and korang akan tahulah. Nabila pernah terfikir tak untuk mengalah ataupun berhenti menyanyi dia lah dengan hinaan orang begitu? Never, never, never. Because Bella tak rasa ia satu benda yang rasional jika Bella dengar cakap orang untuk meneruskan hidup. Because kalau Bella dengar cakap orang, I think 4 years back Bella dah stop dah. Kita mencari rezeki dalam industri ni. I know why I'm here. Selain daripada mencari rezeki untuk diri sini, untuk family, dan Bella rasa Bella hanyalah medium untuk, you know, kita, Tuhan bagi kita rezeki. Mungkin rezeki ni bukan untuk Bella semua, mungkin untuk kita sharekan dekat orang ramai. Bella rasa Bella tak perlu cerita semua tu. Cukuplah sekadar Bella yang tahu. Takkan Bella nak stop sebab orang suruh Bella stop. Unless kalau dah tak berkemampuan untuk buat apa yang Bella buat ni kan, tak boleh menjadi rezeki, then only I stop. Tapi kalau Bella buat ni salah, lepas tu Bella buat tu pun salah, Bella nak buat apa? Kalau saya tak nak jaga, saya nak buat apa? Macam mana Nabila nak ubah persepsi masyarakat ni kan, yang mengatakan Nabila tidak boleh menyanyi? To sing better. If I sing better, mungkin diorang akan tak bercakap. But then again, mulut orang kita tak boleh nak tutup. So Bella kena dengar je semua benda tu, and Bella kena be better lah. Bella kena improve diri Bella. Kalau nak tutup mulut orang, memang tak boleh. So I just listen lah. Cuma Bella harap fikir dululah sebelum bercakap. Make sure apa yang korang cakap tu nampaklah korang punya kepribadian macam mana. Kalau tak, pelik lah orang ni jaga ni jaga tu. Tapi cakap dekat orang macam-macam. So it's not cute guys. Then stop kecam orang.